Tengah ya. Sorry lo, tak buka kawas lagi lo. Pro kelapa ni. Sikas, sikas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Amin. Aziz, kau kat atas sini. Macam ni, macam ni. Nawaitu rabbal ladzi akbar lillahi ta'ala. Amin. Selamat jadi dah. Tu bukan tu, tu bukan.